Assalamualaikum, selamat petang. Sudah hampir seminggu kita PKP 3.0. Pun tak macam PKP. Kata lockdown, tak macam lockdown. Balik kampung jap. Balik kampung jap ni. Harap-harap lepas lah balik kampung. Ya, kat rumah. Alun lepas rumah ni. Orang nak apa? Naib apa pula? Mengait ke menaib? Mengait. Kait. Haa, kejap lagi nak sampai. Ambil sama pelajaran. Okey. Ni tunggu kat depan tu, Alun kat dalam bot. Balik kampung jap, ambil sama belacan. Air tangan mama. Kalau buat sendiri, tak sama. Buat tangan sendiri. Sama belacan, air tangan mama. Sampai kampung halaman.